الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, sama-sama kita mengucap kesyukuran kita terhadap Allah Subhanahu wa taala, dan senantiasa kita berwasiat di antara kita supaya bertakwa dan takutlah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan takutlah kepada hari yang kita akan menemui Allah Subhanahu wa taala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Takutlah kamu pada satu hari yang kamu akan kembalinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di hari itulah kita akan menerima balasan, akan menerima upah dan ganjaran-ganjaran yang sudah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hamba-hamba yang bertakwa, dengan kedudukan tempat setinggi-tinggi tempat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Inna akramakum indallahi atqakum. Diberikan kemuliaan dengan setinggi-tinggi kemuliaan di sisi Allah taala, kerana mereka hidup di permukaan bumi ini, dalam dunia ini dipenuhi dengan memikul segala perintah Allah Ta'ala dan usaha supaya mengelak dan menjauhi daripada larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita sudah senantiasa mendengar, senantiasa melihat, senantiasa menyaksi perkara-perkara yang berlaku di alam dunia sekitar kita ini. Lebih lagi di zaman kita, di zaman kemajuan teknologi, di zaman yang boleh ditayangan-tayangan daripada ke seluruh dunia, sampainya di tangan kita, sampainya di mata kita. Kadang-kala perkara yang kita lihat di sana di sini banyaklah perkara yang mengejutkan kita, perkara yang menakutkan kita, perkara yang membimbangkan kita. Sama ada perkara itu berlaku kehancuran, kemusnahan di alam dunia atau di mana-mana tempat di permukaan bumi ini. Maka perkara yang berlaku di keliling ataupun di alam dunia ini adalah seperti mana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memberi teguran, memberi amaran supaya kita menjaga fitnah-fitnah dan supaya kita mengelak daripadanya, kerana tidak ada sesiapa yang dapat selamat daripada fitnah, sama ada fitnah itu berbentuk fitnah di sisi agamanya, fitnah dirinya, dan fitnah kehidupan dunia ini. Pada akhir zaman, dan kita tak syak lagi sudah pun berada di perakhir dunia ini. Sebagaimana sebutan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bu'ithtu ana was-sa'atu kahatain. Kebangkitan aku ini dengan jarak jauhnya dengan hari kiamat seperti dua belah, seperti tangan telunjuk dengan tangan tengah. Bermakna hampirnya akhir zaman,
ataupun hampirnya hari kiamat yang akan berlaku. Disebabkan kita dapat melihat bahawasanya orang-orang yang bertegak dengan ajaran Islam, yang bersungguh-sungguh mengamalkan ajarannya adalah amat sedikit dan kadang-kala dilihat pelik di kalangan manusia. Sebagaimana hadis Abdurrahman ibnu Syaibah, bahwasanya dia mendengar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bada al-Islamu ghariban, thumma ya'udu ghariban kama bada. Fatuba lil ghuraba." Qila ya Rasulullah, wa manil ghuraba? Qala alladhina yuslihuna idza fasada an-nas. Islam ini mulanya dengan cara peliknya, gharib, kemudian akan kembali pula kepelikan seperti mana di saat permulaannya. Maka berilah berita gembira kepada golongan-golongan orang-orang yang senantiasa mengamal atau berpegang dengan Islam. Qila ya Rasulullah, maka tanyalah sahabat terhadap Rasulullah, siapakah yang digelarkan ghuraba itu? Maka jawabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ialah orang-orang yang suka memperbaiki kedudukan manusia, memperbaiki akhlak mereka, memperbaiki ad-din ataupun akidah mereka. Idza fasadan nas, apabila manusia itu fasik ataupun manusia itu musnahnya. Golongan ini masih berada di zaman kita ini. Maka kita lihat betapa penat, betapa kuat seseorang yang mau memegang dengan ajaran Al-Quran, dengan ajaran sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dituduh, dicaci dan dimaki hamun dengan perkataan-perkataan yang berbagai-bagai nama yang diberikan terhadap golongan mereka. Tetapi disanjung tinggi, diangkat, dipuji golongan-golongan yang tidak ada dasar amalan daripada Nabi, golongan-golongan yang membawa ajaran-ajaran yang pelik, ajaran-ajaran yang tidak ada dasar dan sandaran daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka cukup diterima, bahkan dijunjung tinggi oleh masyarakat manusia. Tuba lil ghuraba adalah di antara ulama mengatakan kalimah ini ditanggung sebagai doa, sebagai permintaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan doa Rasulullah adalah mustajab, iaitu sangat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi berdoa bagi mereka itu bahwasanya di baik mana Allah Taala memberi kebaikan kehidupan mereka, sama ada kehidupan dunia dan kehidupan akhirat, dan mereka akan mendapat satu ketinggian yang tertinggi dalam syurga Allah Taala pada hari kiamat. Dan demikian juga fi akhir zaman, pada akhir zaman, akhir masa ini, dan tak syak lagi kita sudah berada di perhujungan umur dunia ini. Sudah berbalik buntarnya, sudah berbaliknya pengukuran di sisi manusia, sudah berubahnya kebenaran di pandangan manusia, sebagaimana hadis Salamah yang mana dia dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya'ti 'alan nas zamanun yukadzabu fihi as-sadiq." Akan datangnya di atas manusia satu masa orang-orang yang dusta dianggap sebagai orang-orang yang benar. Wa yusaddiqu fihi al-kadzib, dan orang-orang yang suka orang-orang yang dusta dianggap sebagai orang yang benar. Dan orang-orang yang diberi amanah suka mengkhianatinya amanah, dan diberi taruhan amanah terhadap orang-orang yang suka mengkhianati amanah. Wa yakuna as'adun nas, dan adalah orang yang paling bahagia sekali di permukaan dunia ini ialah Nabi sebut Luka' bin Luka',
iaitu orang-orang yang bertegak berimannya dengan Allah dan Rasulnya. Dan demikianlah pada akhir zaman ini, dan tak syak laginya kita sudah pun berada di perakhirnya fitnah-fitnah yang kuat, kegelapan, kesamaran terhadap agama yang membawa kepada kehancuran agama, akhlak dan pendirian Islam dan kemanusiaan. Disebabkan manusia suka kepada dunia dan berlomba-lomba terhadapnya, mereka orang-orang yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana hadis Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, badiru bil amal fitanan ka qit'il lailil muzlim, segeralah kamu melakukan segala amalan kebaikan sebelum datangnya fitnah yang seperti gelap malam yang tergelap. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka tidak ada jalan keluar daripada fitnah yang tersebut melainkan kita mesti sabar di atas agama Allah taala, serta elok tawakal terhadap Allah walaupun seberat-berat ataupun sebesar-besar ataupun sekuat-kuat bahayanya. Qala Allah taala, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum syai'a. Dan sekiranya kamu bersabar serta kamu bertakwa, tiada akan mudarat kamu tipuan-tipuan mereka itu sesuatunya. Jikalau kita sabar di atas berpegangnya di atas ajaran yang dibawakan oleh Allah, yang dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita benar-benar berpegang di atas ajaran yang disampaikan oleh Rasul kita sallallahu alaihi wasallam, maka tiada ada sesiapa pun yang kuasa memberi bedarat walaupun mereka memiliki kekuatan, dan tiada siapa yang dapat tiada siapa yang dapat melakukan kezaliman terhadap kita. Maka di antara perkara yang membawa kepada kita dapat sabar terhadap bala dan fitnah tersebut ialah apabila kita berdamping diri bersama-sama dengan sahabat-sahabat yang saleh, berkawan dengan orang-orang yang baik, berkawannya dengan orang-orang yang berilmu, orang-orang yang saleh. Apabila hubungan kita dengan orang-orang saleh kuat, maka kita akan diberi kekuatan untuk sabar, untuk bertegaknya di atas pendirian kita, di atas akhlak yang mulia, yaitu akhlak al-Islam. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pertukaran dunia yang kita hidup ini, kita mendengar saudara-saudara kita di suatu negeri, iaitu negeri Pakistan, pada baru-baru ini mereka diuji dan diturunkan bala yang bersangat tenggelamnya ramai di kalangan rakyat mereka, iaitu rakyat negara Pakistan. Lebih kurang 30 juta rakyat yang dilandakan oleh banjir dan ataupun air ataupun musim bah. Tenggelamnya rumah-rumah mereka, tanaman-tanaman mereka, makanan-makanan mereka dihanyutkan oleh air. Maka mereka perlu kepada pertolongan, perlu kepada hulur pertolongan daripada kita. Maka kita di sini Allah Ta'ala masih lagi memberi kebaikan dan memberi kemewahan dan memberi kemudahan. Maka tidak lupalah kita dan saudara kita di sana, kalau ada dan badan-badan untuk memberi pertolongan, maka kita di sini usahalah supaya sedikit sebanyak dan sampailah pertolongan kita kepada mereka. Kerana melalui sedekah dan melalui pertolongan itulah akan dapat mengangkatnya kemerkaan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana riwayat
banyak di antara hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna sadaqah tudfi'u ghadabar rahman. Sesungguhnya melalui sedekah itu dapat memadamkan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka di akhir-akhir dunia yang kita hidup ini, kita sudah pun berada pada tahun 1444, bermakna pertengahan Qarun yang ke-15. Maka timurnya banyak perkara-perkara yang kita dapat menyaksi di dalam sosial media dan di dalam ajaran-ajaran yang sampainya di rumah kita. Ajaran-ajaran kadang-kala banyak membawa ajaran-ajaran yang tidak ada asal usul daripada Al-Quran dan hadis Nabi. Bertelitilah kita, jaga-jagalah kita daripada menerima apa-apa ajaran yang diajarkan, yang dipamarkan ataupun yang dibawakan daripada sesiapa sahaja. Belum daripada kita teliti, belum daripada kita mencari kebenaran, maka itu menjadi kewajipan kita supaya kita berwaspada, mana jaga-jaga daripada menerima segala-gala hantaran dengan tidak ada memeriksanya. Kerana fitnah, kerana masa kita hidup ini dipenuhi dengan fitnah, dipenuhi dengan ganjala serta bala-bala, sama ada fitnah di sisi agama, fitnah di dalam kehidupan, lebih-lebih lagi fitnah di dalam ajaran kita. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah wa'lamu anna Allaha syadidul iqab. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa naf'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, fa ya ikhwatal iman, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah Ta'ala, dalam suatu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Di akhir zaman atau di akhir dunia ini, kadangkala manusia di waktu pagi dia masih lagi menjadi seorang mukmin, wa yumsi kafira, tetapi sudah saja sampai di waktu petang maka sudah berubah dia menjadi kafir. Dan kadangkala wa yumsi mu'minan, masih lagi dia di waktu petangnya menjadi seorang yang mukmin, wa yusbihu kafira, tetapi berubahnya di waktu pagi menjadi seorang yang kafir. Yabi'a dinahu, kerana dia menjualkan agamanya dengan habuan harga yang sangat murah daripada dunia ini. Maka kadangkala kita mendapati ramai di kalangan kita yang sanggup tukar daripada agama dengan dunia, sanggup tukar walaupun dunia itu harganya murah kalaunya dibanding dengan harga ataupun dengan kebaikan yang akan diberinya oleh Allah Subhanahu wa taala di negeri akhirat. Kerana manusia hanya ingin untuk senang hidup di dunia, kerana manusia ingin hanya untuk hidup mewah di dunia, tidak mengira adakah pendapatan ataupun pencarian rezeki itu daripada sumber halal ataupun haram. Hanya dapat memuaskan nafsu, hanya dapat menghimpunkan harta,
hanya dapat memperbanyakkan bilangan harta, tidak mengira sama ada perkara itu halal ataupun haram. Perkara itu muamalah yang adanya hubungan dengan riswah, ataupun perkara itu muamalah yang ada hubungan dengan riba. Asalkan dia mendapat keuntungan dan kebolehan, maka disinilah yang sangat menakut kita. Dan sudah pun masa itu sampai. Kalau kita perhati di zaman kita ini, masa itu sudah pun sampai. Manusia tidak herau lagi, manusia tidak takut lagi, asalkan mereka mendapat habwe di dunia ini, walaupun terpaksa meninggal, walaupun terpaksa melangkahi suruhan ataupun perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka mudah-mudahan kita dijauh dan dielokkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan banyak kita berdoa, Rabbana afrigh alaina sabra, Rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Banyaklah kita berdoa supaya Allah taala menetapkan kita, menetapkan kaki-kaki kita, iaitu pendirian-pendirian kita, supaya kita teguh dan masih berpegang kuat dengan ajaran Allah dan ajaran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kerana tidak ada ajaran yang menyelamatkan kita. Taraktu fikum amrayn ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada. Kerana aku sudah meninggal kepada kamu dua perkara, selama mana kamu berpegang dengan ajaran Allah, dengan sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kamu akan tetap di dalam kejayaan dan akan dijauh oleh Allah Subhanahu wa taala daripada bala dan fitnah itu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik 'ala Muhammad wa 'ala Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhu wal amwat. اللهم ثبت أقدامنا وانصرنا على أعدائنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا الله من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.